Paris Saint-Germain sudah bersedia untuk berhadapan dengan calon heavyweight pembangkang yang akan bertanding di Johor pada pilihan raya umum ke-14, kata Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Timbalan Perdana Menteri berkata BN sedang memantau perkembangan itu dengan teliti berikutan cita-cita besar pembangkang yang kononnya mahu meruntuh kubu kuat BN. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan Majlis Pecah Tanah Sekolah Agama Kerajaan Johor Fasa 5 dan penyampaian sijil tawaran rumah mampu milik Johor daerah Keluang di tapak Pasar Malam Batu 3 Jalan Mersing pada Jumaat. Sementara itu, Ahmad Zahid yang juga Menteri Dalam Negeri berkata polis di Raja Malaysia tidak akan memihak kepada mana-mana pihak pada PRU ke-14. Bahawa Parlimen Keluang kali ini insyaAllah ada harapan untuk kita rapas kembali. Begitu juga Mengkibol, ada harapan besar untuk kita ambil alih. Jangan lupa mahkota. Itu sebab saya datang. Yang berhormat MB beritahu dengan saya, selepas pilihan raya insyaAllah ketiga-tiga kerusi ini menang, tak payah jemput saya datang. Saya akan datang sendiri. Saya akan datang sendiri membawa hadiah untuk seluruh rakyat Keluang. Dato' Jaiz cukup pandai. Beliau gunakan MB bukan untuk lobby, untuk rakyat Keluang. Beliau telah minta. Beliau telah minta projek yang nilainya 15 juta. Sebagai pengiktirafan Barisan Nasional kepada pemimpin wanita Johor dan pemimpin-pemimpin wanita di tempat lain di seluruh Malaysia. Tahun ini tahun memperkasa wanita. Maka wanita-wanita harus diberi tempat. Ini memperlihatkan keprihatinan Dato' Jaiz dan pemimpin-pemimpin UMNO dan Barisan Nasional di Keluang. Bukan hanya untuk orang Melayu, ada untuk orang Cina, ada untuk orang India, ada untuk pendidikan agama. Artinya keprihatinan yang diberikan oleh kepimpinan setempat memperlihatkan bahawa ahli parlimen dan adun ke Luang dan ke Lawak telah berkhidmat di tempat kita tetapi tidak memberikan perkhidmatan yang terbaik, maka orang itu menjadikan Keluang sebagai tempat transit sahaja. Dan setiap penggal, setiap kali pilihan raya, mulalah mencari kebun-kebun buah politik yang baru untuk dihinggap. Keluang dan Mengkibol bukan tempat hinggapan. Orang Keluang akan tolak mana-mana pemimpin yang menjadikan Keluang sebagai transit, akan menolak calon yang datang untuk menjadikan Mengkibol sebagai calon transit. Dan juga di peringkat nasional, kita perlukan ahli-ahli parlimen yang didukung oleh kita untuk memperkukuh dan memperkuatkan Kerajaan di Putrajaya. InsyaAllah, kalau kerajaan negeri kuat, kalau kerajaan di Putrajaya kuat di bawah kita, banyak lagi permohonan, permintaan, pembangunan dan projek dan kebajikan rakyat akan diambil kepedulian oleh kerajaan negeri dan kerajaan pusat. Saya ucapkan tahniah kepada penganjur majlis pada hari ini. Saya ucapkan tahniah kepada semua kaum di Keluang ini, semua kaum di negeri Johor ini, semua kaum di negara ini, di mana Kerajaan Barisan Nasional telah memberikan kepedulian kepada semua kaum, kepada semua agama di negara kita dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan majlis pada hari ini menjadi satu simbol atau manifestasi kepada komitmen kerajaan itu. Johor hebat, Keluang hebat,
Mahkota hebat, Bang Kibul hebat, MB hebat. Boleh? Bien! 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 Johor! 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 Keluang! Bang Kibul! Mahkota! Dato' Jais! Hebat orang Keluang ni. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak.